Assalamualaikum and hi to everyone. Welcome to my lesson DBM 20083 Discrete Mathematics Chapter 4 Set Relations and Function. My name is Siti Farah binti Fazil and I'm from Mathematics, Science and Computer Department of Polytechnic Balik Pulau. In this video, you will learn part 3 of Chapter 4 Set Relation and Function, which is function. So what is function? A function is defined as a relation in which every element in the domain has a unique image, one and only one or element in the range. In other words, a function is one-to-one relation and many-to-one relation. So what is the properties of function? There are 4 properties of function. So the first one is one-to-one function. Let A and B be set. A relation f from A to B is called a function if each element of A is assigned or related to exactly one element of B denoted by fa to B. So this is an example of one-to-one function. So A is a domain and B is an image. The second one is onto function. A function fa to B is called onto if every element of B is the image of some element in A, that is, if B equals to range of f. So this is an example of onto function. And this is an example of not onto function. Okay, let's see the example of one-to-one function and onto function. Given that A 1 to 3 and B W X Y Z, determine whether the following relations are functions or not. If it is a function, state whether it is one-to-one or onto function. Give reason for your answer. Hence, find the domain and range of every function. So A R1 1W 2X 3X. So first kali kita buat dulu box macam ni. So function one-to-one onto domain and range. Okey, lepas tu kita kena lukis dulu. So kita lukis dulu untuk A. So set yang pertama 1, 2, 3 domain. Set yang kedua image dia adalah W, X, Y, Z. So kita pairkan mengikut relation yang dia bagi. So 1 to W, 2 to X, 3 to X. And then kita tentukan sama ada dia function or not function. So ini adalah relation many to one. So many to one dia adalah function. Okay, so bila many to one, so of course lah it's not one to one function. Onto, so kita check sebelah kanan image dia, adakah semua image dia ada pairing dia. So ini cuma ada WX sahaja. So YZ ni tak ada pairing. So dia not onto function. Okay, domain dia yang sebelah kiri 1, 2, 3. Range dia kita hanya perlu ambil yang ada pairing sahaja. So jawapan dia adalah WX. Okay, B. So, kita lukis. So, akan dapat macam ni. Okay, lepas tu kita kena check. So, dia function or not function. So, kita check ni. Setiap elemen dekat sebelah domain ni ada ke tak ada pairing dia. So, kalau yang ini kita tengok 1 dengan 2 sahaja yang ada pairing dia. So, nombor 3 ni tak ada pairing image dia. So, dia not function. 1 to 1. So not one to one juga sebab dekat 3 ni dia tak ada pairing dia. Onto, so tengok sebelah image. So WX sahaja. So YZ tak ada pairing. So dia not onto. Domain dia 1, 2, 3. Range dia WX. Okay, yang ketiga. So 1W, 2W, 2X, 3Z. So, dia function ke tidak? So, dia bukan function. Sebab apa bukan function? Sebab ini relation
many to many. So many to one gabung dengan one to many. So dia akan jadi many to many. So dia bukan function. Okay, one to one. So of course lah not one to one. Onto pun not onto sebab Y ni tak ada pairing dia. Domain dia 1, 2, 3. Range dia W, X, Z. Okay. Function yang ketiga adalah composition function. So ini adalah composite function. So GF. So GF boleh juga ditulis sebagai G composite F. So dot ini adalah composite. Okay, FGX. So F composite G. Okay, apa maksud GFX dan FGX? Okay, kalau GFX maksudnya adalah kita kena masukkan function fx ke dalam G. Kalau FGX maksudnya adalah kita kena masukkan function GX ke dalam F. So, GF tak sama dengan FG. So, result dia pun tak akan sama. Okey, kalau soalan dia suruh cari F kuasa 2. So, F kuasa 2 itu maksudnya adalah FF. Maksudnya adalah function F, kita masukkan function Fx ke dalam function F. Kita masukkan function Fx ke dalam diri dia sendiri. Okay, jom kita tengok first example. So, given that fx equals to 3x, gx equals to 2x plus 1, find a fg, b gf. So, apa itu fg? Fg maksudnya masukkan function gx ke dalam fx. So, first step adalah salin semula fg sama dengan f, buat square bracket, salin function gx ke dalam square bracket. Okay, next step. Next step, kita kena tengok function f. Okay, kalau nampak nombor operation, salin semula sampai jumpa x. So, ini 3x. So, 3 nombor. So, salin balik semula 3. X, kita gantikan dengan function yang dalam bracket. So, gantikan 2x tambah 1. Gantikan ia bukan tambah. Gantikan maksudnya replace atau substitute. So, gantikan x maksudnya x ni hilang dan gantikan dengan 2x tambah 1. And then kita kena simplify. So, dalam case ni kita kena expand. So, 3 darab 2x dapat 6x. 3 darab 1 dapat 3. So, inilah jawapan untuk FGX. Okay, GFX. So, GF. So, tulis balik G. Tulis balik function fx. So, fx dia adalah 3x. So, tulis dalam square bracket. Next step, kita tengok function G. So, tengok function G. Kalau nampak nombor operation, salin semula. So, 2 salin balik 2. X kena gantikan dengan function yang dalam bracket. So, 3x. Belakang ada lagi operation dan juga number. So, salin semula tambah 1. Okay, lepas tu simplify. So, 2 darab 3x. So, dapat 6x tambah 1. Soalan yang kedua. Given that fx equals to 2x minus 3, gx equals to x square plus 2, find fg, gf, f square. So, fg. So, first step dia, salin f and then tukarkan g ni jadi function g. So, function g dia adalah x square plus 2 and then kita masukkan function yang dalam bracket ni ke dalam f. So, tengok f. So, nombor salin semula. X gantikan dengan function yang dalam bracket. So, x square plus 2. Belakang dia ada minus 3. So, salin semula minus 3. Lepas tu, kita expand. So, 2x square tambah 4 minus 3. Okey, lepas tu kena simplify 2x square plus 1.
Okay, GF, so salin balik G, gantikan F dengan function fx, so 2x tolak 3, and then kena masukkan function 2x tolak 3 dalam G. So tengok function G, tak ada nombor, tak ada operation. So terus gantikan dengan function yang dalam bracket. So x ni gantikan dengan ni. So letaklah dalam bracket. And then square, follow je square dia. And then belakang dia ada tambah 2, so tambah 2. Okay, lepas tu kita kena simplify. So yang ini kena expand dululah. 2x tolak 3 expand. So 2x tolak 3. So cara nak expand dia adalah 2x kuasa 2. So dapat 4x kuasa 2. Lepas tu 2 darab 2x darab negatif 3. So dapat 12x. Lepas tu negatif 3 kuasa 2 dapat 9. So belakang dia ada tambah 2. So follow tambah 2. Okay, lepas tu simplify. 4x square tolak 12x tambah 11. Okay, next f square. F square maksudnya adalah fx. So, f salin balik. Gantikan function fx. So, 2x tolak 3. Lepas tu, tengok function f. So, function f number salin balik 2. X gantikan dengan function dalam bracket. Belakang dia ada tolak 3. Salin balik semula. And then, simplify. So, yang ni kena expand. Okay, next example. Given that fx equals to x minus 2 and gfx equals to x square minus 4x plus 7. Find the function g. Okay, first step kita salin semula gf equals to x square minus 4x plus 7. Okay, next step kita buat macam tadi, gf. So gf cara nak tulis dia adalah g and then function f. So function f dia x minus 2 equals to salin balik yang ini. Okay. Lepas tu kita kena buat let y. So let y nak ambil yang mana? Kita kena ambil yang dalam bracket ni. So dalam bracket ni kita kena jadikan dia let y. So let y equals to x minus 2. And then kita kena pindahkan sampai tinggal x sama dengan something. So pindahkan negatif 2 sebelah sini. So dia akan jadi y plus 2 equals to x. Okay, next step kita kena masukkan x ni sebagai y ke dalam atas ni. So ini kita dah gantikan jadi y. So dia akan jadi gy. So, x yang kat sini kita kena substitute in terms of y. So, y plus 2 lah. So, substitute sini. Ini substitute y plus 2. And then yang ni follow je. Okay. Lepas tu kita kena simplify. So, simplify. Yang ini kena expand dululah kuasa 2. Okay. Expand. Yang ni kita kena expand darab masuk. And then kita simplify. So, simplify. Kita akan dapat gy sama dengan y kuasa 2 tambah 3. Last kali kita just tukarkan sahaja y jadi x. So dapatlah gx. Gx sama dengan x square plus 3. Okay, contoh yang keempat. Given that gx equals to x minus 4 and gfx equals to 2x plus 2 over 4x. Find the function of f. So, tadi dia suruh cari g, sekarang dia suruh cari f. Okey, kedudukan f adalah di bahagian dalam. Okey, tadi yang dia suruh cari kedudukan g di bahagian luar. Okey, first step dia, kita follow je yang tadi. Gf equals to 2x plus 2 over 4x. Salin balik. Okey, lepas tu kita ikut composite function yang biasa, basic. Masukkan fx ke dalam g. So, tengok function g. Okay, g ni g. So,
Kalau nampak nombor operation salin semula. Okay, tapi sekarang kita nampak X. So, X ni kita gantikan dengan Fx. So, ni dia akan jadi Fx. Okay, and then belakang dia tolak 4, follow je tolak 4. Yang ini salin balik semula. Okay, lepas tu kita kena pindahkan. So, pindahkan apa? Pindahkanlah tolak 4 ni sebelah kanan. Supaya kita tinggal Fx. So, pindahkan tambah 4. So, lepas dah pindahkan, tolak pindah jadi tambah. So, kita kena simplify sampai yang paling simple. Okay. So, kita kena, ini kita kena samakan bawah dia. So, nak samakan bawah dia, kita kena darab 4x bahagi 4x. So, darab 4x bahagi 4x. So, kita dah boleh samakan bawah dia. So, yang atas ni jadi 4 darab 4x. So, 16x. So, x dengan x boleh tambah tolak. So, 2x tambah 16x dapat 18x. So, tambah 2 tak ada geng. So, tulis je balik tambah 2. Okey, lepas tu yang ni boleh tinggalkan jawapan macam ni. Ataupun boleh buat macam ni juga. Okey, kalau nak potong ni, kena pastikan potong dua-dua. Ni bahagi 2, 9, bahagi 2, 2. Ni bahagi 2, 2. Ni bahagi 2, 1. So, pastikan potong dua-dua. Kalau tak reti nak potong, biarkan je jawapan dia macam ni. The properties of function yang keempat adalah inverse function. So, simbol untuk inverse function adalah f kuasa negatif 1. Okey, ini adalah properties of inverse function. So, first kali sebelum kita buat inverse, kita kena tulis dua ayat ini. So, if fx equals to y, then f inverse y equals to x. Tapi dia depends on soalan. Kalau soalan dia adalah gx, so dia akan jadi g inverse x. Okey, yang kedua, f inverse tak sama dengan 1 over f. Kalau dulu kita belajar 3 kuasa negatif 1 sama juga dengan 1/3. Tapi untuk inverse, so dia tak sama. Okey, f inverse x sama juga dengan f inverse fx. So, kalau disuruh buat yang ini, kita boleh buat yang ini juga sebab jawapan dia adalah sama. Okey, kita tengok first example. Given that fx equals to 5 minus 6x, determine the inverse function f negative 1. Okey, first kali kita kena tulis let y equals to fx, x equals to f negative 1y. So, fx ni kita gantikan jadi y. So, kita follow yang ini. So, y sama dengan 5 tolak 6x. And then, kita kena pindahkan sampai tinggal x sama dengan something. So, pindahkan 5 dulu. Y tolak 5, negatif 6x. And then, pindahkan negatif 6 ke sebelah sana. So, dia akan jadi y tolak 5 bahagi negatif 6 sama dengan x. So, bila dah tinggal x, last kali kita hanya perlu gantikan x jadi f inverse x. Y kat sini kita tukar jadi x. So, ini adalah jawapan untuk f inverse. Okay, second example. Given that hx equals to x plus 5 over x minus 4, x not equals to 4. Find h inverse 5 over 2. So, first kali kita kena cari dulu h inverse x. Okay, so itu adalah first stepnya. Second step adalah kita substitute 5 over 2 into x. Masukkan dalam x ni. So, last kali dia akan dapat satu value. Okay, so let y equals to hx, x equals to h inverse y. So, hx ni kita tukar jadi y. So, dia akan jadi y equals to x plus 5 over x minus 4. And then, kita kena pindahkan sampai tinggal x sama dengan something. So, pindahkan dulu x tolak 4 ke sebelah kiri. So, daripada bahagi, dia akan tukar jadi darab. Okay, and then kita kena expand dulu. So, x darab y, xy, negative 4 times y, negative 4y.
And then, bila dah dapat macam ni, kita kena kumpulkan yang ada X ke sebelah kiri, yang tak ada X ke sebelah kanan. So, X ni kita pindahkan ke sebelah kiri. So, dia akan jadi negatif X. Negatif 4Y kita pindahkan ke sebelah kanan. So, dia akan jadi positif 4Y. Okey, lepas tu kita kena jadikan X ni satu sahaja. So, kita kena factorize. So, factorize keluarkan X. So, tinggal Y. Yang ni keluarkan X. Tinggal negatif 1. Okey, bila dah tinggal 1X. So, kita pindahkan semua ni ke sebelah kanan. So, Y tolak 1 dengan X ni relation dia darab. So, pindahkan jadi bahagi. Okey, bila dah tinggalkan X. So, X ni kita tukarkan jadi H inverse. Y kat sini kita tukarkan jadi X. Okey. Next, kita kena substitute 5/2 into X. So, daripada H inverse X ni, kita salin balik. So, kita buat pula H inverse 5/2. Maksudnya adalah substitute 5/2 into all X. Okey. So, ada 2X kat sini. Dua-dua kita gantikan dengan 5/2. Okey, and then kita kena simplify, kira dan dapatkan value dia. So, yang ni kita potong. So, dapat 2, 5 darab 2, 10. 10 tambah 5, 15. So, yang ni tolak 1. So, bahagi 2/2. 5 tolak 2, 3/2. So, 3 dengan 15 boleh potong. 5 darab 2 dapat 10. Okay, third example. Given that fx equals to 3x minus 4, gx equals to 5x minus 6. So, find fg inverse. B, the value of x such that fg inverse negative x equals to 2. So, soalan A. So, fg inverse. So, first kali kita buat dulu g inverse. Lepas tu baru boleh buat fg inverse. So, first kali let y equals to gx, x equals to g inverse y. So, kita gantikan x, kita gantikan y ke dalam gx. Okay. So, y sama dengan 5x tolak 6. And then, kita tinggalkan x sama dengan something. So, pindah-pindahkan sampai dapat x sama dengan something. So, pindahkan dulu negatif 6 sebelah sana jadi positif 6. Pindahkan 5 jadi bahagi 5. So, jadi x sama dengan 6, y tambah 6 bahagi 5. So, last kali kita jadikan dia G inverse. Y gantikan dengan X. Okey, lepas tu baru kita buat composite function. So, composite function F and then masukkan function G inverse X. And then second step, tengok function F. Kalau number, operation salin semula. So, 3. X ni kita kena gantikan dengan yang dalam bracket. So, gantikan. Belakang dia ada tolak 4. So, kita follow je tolak 4. Okey, lepas tu yang ni kita kena expand. So, 3 darab X, 3X. 3 darab 6, 18. So, tolak 4. 4 ni adalah nombor bulat. So, kita kena samakan dengan yang ini. Jadikan dia pecahan supaya kita boleh sekalikan. So, ni kena darab 5/5. So, 5 darab 4, 20. So, bawah ni dah sama. So, kita boleh sekalikan. And then, dia punya number dengan number boleh tambah tolak. So, dapatlah jawapan dia macam ni. Okay, B, value of x such that fg inverse negative x equals to 2. So, kita dah ada kat sini fg inverse x. So, nak jadikan dia fg inverse negative x, kita hanya perlu gantikan negative x ke dalam x. So, gantikan sahaja. Okay. And then, sama dengan 2. So, bila dah gantikan, kita hanya perlu simplify dan cari nilai x. So, kena pindah-pindahkan. 5 pindah sebelah kanan, so jadi darab. Pindah negatif 2 sebelah sana, jadi positif 2. Pindah negatif 3 sebelah kanan, jadi bahagi negatif 3. So, dapatlah jawapan dia. X sama dengan negatif 4. Okey, function yang terakhir adalah floor and ceiling function. So, apa itu floor and ceiling function? The floor and ceiling functions give you the nearest integer up or down.
So integer means nombor bulat. Okay. So floor function, the greatest integer that is less than or equals to x. So ini adalah simbol untuk floor function. So floor lantai, so di bawah, so nombor yang lebih kecil daripada x. Okay, untuk ceiling function, the least integer that is greater than or equals to x. So ceiling, simbol dia adalah macam ni. Okay, ke atas. So ceiling dekat atas, so maksudnya nombor yang lebih besar daripada x. Okay, kita tengok contoh. Find the floor and ceiling values for the following numbers. So 8. So floor and ceiling. Okay, ini floor. Okay, kalau nombor itu dah memang integer, so jawapan dia tetap yang sama. Integer yang sama. Okay. So, floor dengan ceiling dia adalah 8. Nombor yang sama. Okay, B. Floor untuk 6.01. Okay, 6.01. So, kalau kita tak nampak, so kita buatlah macam ni. 5, 6, 7. So, 6.01 dekat sini. 6.01. So, ke kiri adalah nombor yang lebih kecil. Ke kanan adalah nombor yang lebih besar. Maksudnya apa? Ke kanan dia punya ceiling. Ke kiri dia punya floor. So, integer yang terdekat adalah 6 dan 7. So, floor untuk 6.01 adalah 6. Ceiling untuk 6.01 adalah 7. Okay, negative 6.2. Okay, untuk negative, so negative 0, negative 6, negative 7. So negative 6.2 is between negative 6 and negative 7. So negative 6.2. So to the left is its floor. To the right is its ceiling function. So the nearest integer are negative 7 and negative 6. So the answer for floor negative 6.2 is negative 7. So the answer for ceiling for negative 6.2 is negative 6. Okay, D. 1 over 2. 1 over 2 is equal to 0.5. So 0.5, 0, 1. So 0.5 is between 0 and 1. So this one is 0.5. So to the right is its ceiling function. To the left is its floor function. So the answer for floor half equals to 0. So ceiling half equals to 1. Okay, E, negative half. So negative, so 0, negative 1. So negative half is between 0 and negative 1. So to the left side is its floor. To the right side is its ceiling. So floor for negative 1 over 2 equals to negative 1. Ceiling for negative 1 over 2 is 0. Okay, second example. Find the value. So, floor half plus ceiling half. So, first kali kita buat satu-satu. Okay, kita buat yang dalam dulu. So, yang luar ni kita tak kacau. So, kita kena tulis dulu, tulis lagi dia punya floor function dia. So, half is 0.5 plus
So ceiling for half equals to 1. So floor for 1.5. So floor for 1.5 equals to 1. Okay, this one ceiling. So this one floor untuk 0.5 plus ceiling 0.5 plus 0.5 ceiling. So ceiling, ceiling so ceiling, and then this one is floor for 0.5. So the answer is 0 plus ceiling for 0.5. The answer is 1 plus 0.5 ceiling. So ceiling for 1.5. So the answer is 2. C. Floor, so half 0.5 plus, so 3 over 2. So 3 over 2, so 1.5. So ceiling for 1.5, floor, so 0.5 plus ceiling for 1.5 equals to 2. So bila kita dah selesaikan dia punya floor and ceiling function, so the symbol dia hilang, so tinggal number sahaja. So floor for 2.5 equals to 2. So this one 0.5 plus ceiling for 1.3, so equals to 2 minus, so ceiling for negative 1.3, so equals to negative 1. So 0.5 plus 2 plus 1, so equals to 3.5. So floor untuk 3.5 equals to 3. Okay, dot kat sini maksudnya darab. So 1 over 2 dot, so 5 over 2 is 2.5. So floor untuk 2.5. So 1 over 2 darab, so floor untuk 2.5 equals to 2. So ni boleh potong. So floor untuk 1 equals to 1. Okay, 0.5 plus floor untuk 1.3, so 1 minus floor untuk negative 1.3, so negative 2. So 0.5 plus 1 plus 2, so ceiling for 3.5 equals to 4. So that's all for today. Thank you for watching.